Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okay, next kita dekat 7.2. Kita ada titration process. Calculation in acid-base titration. Okay, kita ambil example 11. Consider the addition of 0.1 molar sodium hydroxide solution from a burette to an Erlenmeyer flask containing 25 ml of 0.1 molar HCl. Okay, calculate the pH. Pada 4 keadaan dia bagi. So yang first kali A adalah before the titration begin. Okay, proses titration macam kita buat dekat makmal lah. Kita ada burette. Okay, lepas tu kita ada solution dalam conical flask ataupun Erlenmeyer flask. Okay, dalam kes sekarang kita kena faham lah apa yang ada dalam burette, apa yang ada dalam conical flask. Okay, benda yang ada dalam conical flask sebab kita dah pipette awal-awal, so kita tahu volume dia. Okay, so ini ada 25 ml, 0.1 molar HCl. Okay, HCl kita tahu volume dia 25 ml. Sedangkan sodium hydroxide 0.1 molar, dia tak bahagi kita nilai volume. Okay, walaupun dia tak kata from a burette, tapi sebab dia tak ada volume, so kita tahulah sodium hydroxide ini duduknya dalam burette. Okay, HCl pula duduk dalam conical flask 0.1 molar 25 ml. Okay, so pH yang kita nak cari kat sini adalah pH substance in the conical flask. Okay, before the titration begin, before kita tambah sodium hydroxide, so apa yang ada dalam conical flask? Yang ada dalam conical flask adalah purely HCl. Okay, yang ada dalam conical flask HCl. Okay, senang. Maksudnya pH kita yang kita nak cari sekarang ni adalah pH HCl je lah. Okay. HCl dissociate kepada H plus aqueous plus Cl minus aqueous. Okay, so kalau kita ada ini 0.1 molar, H plus kita ada 0.1 molar juga. Dia 100% dissociate sebab dia strong acid. So, kita dah tahu kepekatan H plus, terus masuk dalam formula pH equal to negative log concentration of H plus. Okay, negative log 0.1 dapatlah nilai dia 1. Okay, yang kedua adalah calculate the pH after the addition of 24 ml of 0.1 molar sodium hydroxide. So, dalam kes kedua ni, kita dah masukkan sodium hydroxide dalam conical flask. Okay, bila kita dah campur, kita kena buat table. Okay, sebelum buat table, kena ada persamaan lah reaction apa yang berlaku antara HCl dengan sodium hydroxide. Okay, ada neutralization process, HCl, aqueous. Okay, react dengan sodium hydroxide. Okay, akan dapat garam dan air. Garam NaCl, aqueous, plus air H2O. Okay, table yang kita nak buat ni dalam bentuk mol. Dia mesti mol. Kalau sebelum ni tak apa, mol boleh, concentration boleh, pressure boleh kan. Tapi sekarang kena mol, mol initial. Okay, mol change. Okay, lepas tu mol final. Bila dah dapat mol final, kita tukar kepada kepekatan final. Okay, nak letak sini semua dalam bentuk mol, tapi kita ada ini dalam bentuk molarity dan volume. So, kita kena tukarlah dulu kepada mol. Okay, kita cari kat bawah ni mol HCl. Guna formula mv over 1000. Km 0.1 V 25 ml. Sebab sini ml, so kena per 1000 lah. Okay, so dapat 2.5 darab 10 negatif 3 mol. Okay, sodium hydroxide pula kita ada 0.1 dan kita tambah 24 ml. 0.1 24 ml per 1000. 2.4 times 10 to the power of minus 4 mol. Okay, so masuk dalam ni HCl, sodium hydroxide, silap sini 3 ya.
Okey, ini belum terhasil lagi. So, kosong. Sini air kita abaikan. Okey, untuk change, kita ambil nilai mol yang paling kecil antara HCl dengan sodium hydroxide. Ini 2.5 times 10 to the power of minus 3. Ini 2.4. So, yang kecilnya sodium hydroxide lah. Okey. Ini reaktan bertindak secara negatif. Okey, ni pun reaktan negatif 2.4 darab 10 negatif 3. NaCl pula positif. Okey, ini kita guna. So, tinggalnya adalah 1 darab 10 negatif 4. Kita ada banyak ni, kita guna banyak ni. So, ni tinggal kosong. Ini terhasil sebanyak ni. So, ada ni. Okey, next. Ini kita nak concentration. Okey, concentration. Concentration, caranya ambil mol per dengan volume in liter. Okey, kalau kita nak cari ini, untuk HCl. Okey, kepekatan HCl molnya adalah 1 darab 10 negatif 4. Okey, yang baki kat sini. Volume pula, kita ada 25 ml HCl, kita campur dengan 24. 25 campur 24, 49 ml. Tapi kita perkan dengan 1000 tukar kepada liter. Okey, so sini dapat jawapan dia 2.04 darab 10 negatif 3 molar. Okey, ini kosong. Kosong bahagi 4.9. 49 darab 10 negatif 3 pun tetap kosong lah. Okey, yang ini bahagi ni. Okey, ini nanti jawapan dia kita dapat 0.059 molar. Okey, kita tahu ini garam. Ni garam ni tak hydrolyze, so garam ni garam neutral. Dia tak mempengaruhi pH, ini pun neutral. Ini memang dah habis. Tengok sini bakinya kosong. So, yang mempengaruhi pH adalah ini, HCl. Jadi, kita guna kepekatan HCl ni untuk cari pH campuran yang ada dalam conical flask. Okey, tengok apa yang kita tinggal. Kita tinggal dengan HCl. HCl boleh disosiate kepada H plus Cl minus aqueous. Bila ini 2.04 darab 10 negatif 3. Ini pun 2.04 darab 10 negatif 3 molar. So, boleh masuk dalam formula pH. pH negative log concentration of H plus negative log 2.04 darab 10 negatif 3. Nanti kita dapat jawapannya 2.69. Okay, C, after the addition of 25 ml of 0.1 molar sodium hydroxide. Okay, kat sini kita tengok sodium hydroxide 0.1 molar 25 ml. HCl 0.1 molar 25 ml. So, kalau kita kira mol, sekarang mol sodium hydroxide akan sama dengan mol HCl. Dan, okay, kedua-dua NaOH dan HCl ni adalah monoprotik. Dia membebaskan, NaOH membebaskan 1 mol OH minus untuk setiap 1 mol NaOH. Untuk setiap 1 mol HCl, dia membebaskan 1 mol H plus. So, nanti maksudnya keadaan ni mol H plus akan sama dengan mol OH minus. Walaupun dia tak bagi tahu, tapi kita tengoklah volume dengan molarity dia sama dan dua-duanya adalah monoprotik. So, dia mol H plus sama dengan mol OH minus. Ini adalah keadaan di mana kita ada equivalence point.
Okey. Pada equivalence point, mol H plus equal to mol OH minus. Okey, jadi kita tengok juga dia punya garam NaOH react dengan HCl kan dapat garam NaCl. Garam ni tak hydrolyze. Kita dah belajar dalam subtopik hydrolysis. Ini garam neutral. So, pada keadaan ni pH equal to 7. Sebab garam ni garam neutral dan sodium hydroxide completely react with HCl. Okay, so untuk C, inilah ada 2 markah kat sini dan pH equal to 7. Okay, kita teruskan dengan D. Calculate the pH after the addition of, sekarang kita tambah 35 ml of 0.1 molar sodium hydroxide. Dia sekarang ni kita dah letak sodium hydroxide melepasi volume HCl. Volume HCl 25 ml saja. Sekarang kita letak NaOH 35 ml. So kita expect dalam conical flask ni pH dia more than 7 lah, beralkali lah sebab banyak base yang kita letak. Okay, tapi nak kira secara tepat berapa nilai dia, kita kena buat table lah macam tadi. Antara HCl aqueous dengan sodium hydroxide. Okay, table dalam mol, mol initial, mol change, mol final. Okay, sebelum nak isi, cari dulu mol HCl, MV per 1000, M 0.1, V 25 per 100, per 1000. Okay, mol NaOH 0.1, 35 ml per 1000. 3.5 darab 10 negatif 3 mol. So insert. Okay, ini belum terhasil. Ini liquid kita abaikan. Okay, antara dua ni sekarang ni mol HCl yang sikit. So dia macam limiting reactant lah. Bila ini sikit, ini akan completely use. Ini akan ada yang lebih, ada baki. So ini yang reactnya yang banyak tu lah. Yang ada lah, ini react dengan 2.5 darab 10 negatif 3 saja, nanti ada baki. Ini terhasil 2.5 times 10 to the power of minus 3. Okay, so ini kosong. Bila kira kepekatan pun kosong. Ini tolak tinggal 1 darab 10 negatif 3. Okay, ini 2.5 darab 10 negatif 3. So kita kena cari dua kepekatan sini, sodium hydroxide dan kepekatan untuk garam. Kepekatan sodium hydroxide. Okay, mol per volume in liter. Mol yang kita ada 1 darab 10 negatif 3. Okay, volume sekarang sebab kita guna 35 dan 25. So total 60 darab 10 negatif 3 sebab kita jadikan liter. Okay, so sini 0.017 molar. Okay, untuk kepekatan NaCl pula 2.5 darab 10 negatif 3 bahagi 60 darab 10 negatif 3. Ini jawapannya tak muat saya terus tulis kat sini ya. Ini 0.042. Okay, sini 0.017 molar. Okay, sekarang ni kita punya situasi tak sama macam dekat B. Sekarang tadi B bakinya HCl. Okay, sekarang HCl kosong, yang ada baki kat sini adalah sodium hydroxide. Okay, ini ada baki juga tapi sebab dia garam neutral, dia tak mempengaruhi pH. So pH kita bergantung kepada pH sodium hydroxide sekarang sebab tu yang ada lebih. Okay, sekarang sodium hydroxide disosiate kepada Na plus OH minus. Sini 0.017, OH minus 0.017 molar. Okay, kita ada OH minus. Jadi kita kena cari POH.
Tak boleh cari pH terus, kena cari pOH lah. Okay, insert dalam kalkulator. Sini dapat 1.77. Kalau kita nak pH, pH plus pOH equal to 40. pH 14 tolak 1.77 dapatlah 12.23. So betul kita punya expectation. pH kita more than 7 sebab kita ada dalam concave flask ni kita ada sodium hydroxide yang lebih. So pH kita dipengaruhi oleh pH base. Keadaan sekarang adalah beralkali. Okey, katalah soalan ni suruh sketch titration curve. Dia tak minta tapi saya nak tunjuk. Ada soalan yang macam ni, dia minta awak sketch titration curve. Okey, titration curve adalah graf antara pH dengan volume of titrant. Titrant tu adalah benda dalam burette. Okey, so sini volume of titrant ataupun secara spesifik volume of NaOH added yang kita tambah. So start dengan kosong, kita tak tambah lagi, tambah sikit, sikit dan makin banyak. Okey, so pH sebelum kita tambah sodium hydroxide, okey, kita dah kira pH-nya 1. So kita start dari 1. Okey. Dan kemudian kita tambah lagi sodium hydroxide. pH berubah kepada 2.69. So dia makin naik. Okey. Okey, makin naik. pH dia akan makin naik sampai equivalence point. Yang sini kita dah cari ni. Sini adalah pH pada equivalence point. Okey, 7 nilainya. Equivalence point dia kena titik garisan yang vertical. Memang betul-betul tegak kat sini. Okey, sini 7. Label sini adalah titik equivalence point. Okey, dan kita terus lagi tambah sodium hydroxide, pH akan makin naik sampailah last kali 12.23. Kali ini last kita tambah 35 ml of sodium hydroxide. So dia naik sampai sini. Okey, sini adalah 12.23. Okey. Selalu juga kita kena cari volume kat sini. Untuk capai equivalence point ni, berapakah volume of sodium hydroxide needed yang kita perlu guna. Sebab sini ada 0.1 molar sama dengan sodium hydroxide 0.1 molar. HCl ada 25 ml. So untuk capai equivalence point, sodium hydroxide pun kena pakai 25 ml. So sini label 25 ml. Okey, ni pun ada paksi unit pada paksi ni ml. Okey, katalah kita tak boleh congak ni 0.1, katalah HCl dia bagi 0.15. Okey, kita tak boleh congak lah nilai volume. Nilai volume nanti tak sama sebab molarity tak sama. So kalau kes macam tu kita nak cari volume pada equivalence point, volume titrant yang kita kena tambah untuk capai equivalence point, kita pakai formula MaVa over MbVb equal to A over B. So carilah sama ada Vb ataupun Va. So kalau kita sekarang nak cari volume of NaOH, cari Vb. Okay, nilai ini nanti adalah nilai untuk capai equivalence point.